Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Salam sejahtera dan selamat petang. Di sebaris dengan saya adalah Datuk Dr. Rohaizat, Datuk Dr. Chong Chi Kiong dan Dr. Nohayati Rusli. Kementerian Kesihatan Malaysia ingin memaklumkan bahawa terdapat 90 kes yang telah pulih dan dibenarkan discharge pada hari ini. Ini menjadikan jumlah kumulatif kes yang telah pulih sepenuhnya dari jangkitan COVID-19 dan telah discharge daripada ward adalah sebanyak 1,005 kes, iaitu bersamaan dengan 27.45% daripada jumlah keseluruhan kes. Sehingga 5 April 2020 jam 12:30 hari, terdapat 179 kes baru yang telah dilaporkan. Ini menjadikan jumlah kes positif COVID-19 di Malaysia adalah sebanyak 3,662 kes. Daripada 179 kes, 46 adalah berkaitan dengan Perhimpunan Sri Petaling. Sehingga kini, seramai 99 kes positif COVID-19 sedang dirawat di unit rawatan rapi. Daripada jumlah tersebut, 48 kes memerlukan bantuan pernafasan. Daripada maklumat terkini yang dilaporkan ke Crisis Preparedness and Response Center Kebangsaan, Duka Cita ini maklumkan bahawa terdapat pertambahan 4 kes kematian berkaitan dengan COVID-19. Justru jumlah kumulatif kes kematian COVID-19 di Malaysia adalah sebanyak 61 kes, iaitu bersamaan dengan 1.67% daripada jumlah keseluruhan kes. Kes kematian ke-58, iaitu kes 2,210, merupakan lelaki warga negara Malaysia berumur 72 tahun dan mempunyai latar belakang penyakit kencing manis dan darah tinggi. Beliau mempunyai sejarah kontak rapat dengan kes positif COVID-19, iaitu kes 1,031. Beliau telah dirawat di Hospital Umum Sarawak pada 29 Mac 2020 dan disahkan meninggal dunia pada 4 April 2020 jam 1.37 tengah hari. Kes kematian ke-59, iaitu kes 3,484, merupakan lelaki warga negara Malaysia berumur 68 tahun dan mempunyai latar belakang penyakit kencing manis. Beliau telah dirawat di Hospital Kuala Lumpur pada 29 Mac 2020. Beliau disahkan meninggal dunia pada 4 April 2020 jam 3.40 petang. Kes kematian ke-60, iaitu kes 3,073, merupakan lelaki warga negara Malaysia berumur 53 tahun. Beliau telah dirawat di Hospital Umum Sarawak pada 31 Mac 2020 dan beliau disahkan meninggal dunia pada 5 April 2020 jam 12.39 pagi. Kes kematian ke-61, iaitu kes 2,200, merupakan lelaki warga negara Malaysia berumur 66 tahun dan mempunyai latar belakang kencing manis dan darah tinggi dan penyakit buah pinggang. Beliau telah dirawat di Hospital Keningau Sabah pada 26 Mac 2020. Beliau disahkan meninggal dunia pada 4 April 2020 jam 9.36 malam. Kementerian Kesihatan Malaysia mengucapkan takziah kepada semua ahli keluarga mereka. Kementerian Kesihatan Malaysia ingin menegaskan bahawa adalah amat penting supaya masyarakat memberi maklumat secara jujur dan tepat, iaitu sekiranya mempunyai sejarah kontak rapat dengan kes positif COVID-19 ataupun sejarah perjalanan ke luar negara atau kehadiran ke perhimpunan yang diumumkan oleh Kementerian Kesihatan yang ada hubung kait dengan penularan jangkitan COVID-19. Sebagai contoh, daripada hasil siasatan yang telah dijalankan, terdapat satu kluster yang wujud daripada kes indeks positif COVID-19 yang mempunyai sejarah perjalanan ke Itali, iaitu kes 1,580. Setakat ini, daripada kluster tersebut, 37 orang telah disahkan positif COVID-19, di mana terdapat 5 kes kematian,
iaitu kes 1031, kes 1032, kes 1006 dan kes 2850 dan kes ke-2210 serta satu kes kritikal yang memerlukan bantuan pernafasan yang sedang dirawat di unit rawatan rapi. Kluster ini telah melibatkan jangkitan sehingga generasi ketiga iaitu di Kuching, Sarawak. Sehingga 5 April 2020, 12:30 hari, sebanyak 180 buah negara di seluruh dunia yang terjejas akibat jangkitan virus COVID-19. Justru sememangnya terdapat risiko bagi kes-kes luar negara diimport COVID-19 ke dalam negara dan mengakibatkan penularan di negara. Selaras dengan Perintah Kawalan Pergerakan Rakyat Malaysia yang pulang dari luar negara yang akan ditempatkan di stesen kuarantin yang telah disediakan. Di pintu masuk utama, mereka akan menjalani saringan kesihatan iaitu saringan demam dan gejala COVID-19. Ujian pengesanan COVID-19 akan dijalankan dan mereka akan dipantau selama 14 hari di stesen kuarantin tersebut. Sekiranya ada yang bergejala semasa ketibaan di pintu masuk antarabangsa atau ketika berada di stesen kuarantin, mereka akan dihantar ke hospital yang telah dikenal pasti untuk pemeriksaan dan rawatan. Mereka yang dikesan positif COVID-19 melalui ujian pengesanan sampel yang dijalankan akan dirujuk ke hospital dikenal pasti untuk tujuan isolasi, pemeriksaan, rawatan dan juga pemantauan. Ini adalah untuk mencegah penularan jangkitan COVID-19 kepada masyarakat dan seterusnya untuk membendung wabak COVID-19 di Malaysia. Sekian, terima kasih. Kalau ada apa-apa soalan, silakan. So if we were to look into the result that we have, so far we have done 51,937 tests and the positive is only 7.05%, it is 3,662 positive. So we will continue to enhance our lab in terms of capacity. Our capacity today is 11,500. And as I mentioned earlier, we have 43 labs altogether, and we intend to increase two more labs in Sandakan as well as in Tawau. So in the process of procurement, and hopefully we can address some of the issues that we have with regards to the lab. One is the reagent. So we do have a shortage of reagent 1 week ago, but we are trying to procure more reagents for our patients. And more importantly now, we try to optimize our lab, whereby we are trying to do a pool in terms of 5 cases, 1 go. And that will increase our capacity and hopefully the turnaround time as well. In the meantime, we are also looking into other test kit. That is actually, we are talking about antigen rapid test kit. So tomorrow we will get a new test kit from Korea. We hope that the sensitivity and the specificity as well the accuracy of the test kit will be more than 80%. So by doing so, I think we hope that we can increase the tests that have been done in the Ministry of Health as well as other labs. And at the moment it's 11,500. We are aiming to have 16,500. We are also looking for another new technique of doing the test kit in PCR, whereby we have a machine, the device imported from China, from BGI. More importantly, is automated so that the process can be done faster. And we can, perhaps with that machine, we can do 5,000 tests per day, additional to what we are doing. So far, if the pending negative test is 39,877, so about 76.78 negative, and pending 8,398.
Projection, if we were to look and study the requirement now, we are using focused approach, targeted approach towards those who have high risk group. So if you look into high risk group, we meant that those who have attended the Perhimpunan Distrik Taling and Tafiz School, and maybe those related Rohingyas, for example, also have attended the Perhimpunan. So those related to this group and their contacts, most importantly, their family members and their close contact. So we are tracing them and advise them to come forward, then we will do the test for them. So we are also waiting for the guidelines from WHO, but WHO is more open now to look into evidence, whether there's a specific evidence or not. But nonetheless, we have advised all our healthcare workers, as well as frontliners, police and etc., when they face the public, do wear a mask. So that's our recommendation. And for us, for example, for the public, if you have symptoms, then by all means, put on a mask. And now the question is whether the public should be everyone should wear a mask. But if you are exposing yourself to the public, perhaps you should. But again, to make it, we need to look into evidence first in terms of do we really need to wear a mask. I think we're waiting for WHO's guideline. But as I said, we have no obstruction or objection for those who want to wear the mask, particularly when you are out in the public. Bukan, ini dia pelancong, dia pergi ke Itali. Jadi balik dia menjangkiti seorang demi seorang ketiga generasi dan menjangkiti satu keluarga. Dan ada kes yang pertama tu yang di discharge pada ward. Walaupun dia positif tetapi menggunakan serologi protein negatif. Jadi bila negatif kita discharge pesakit tu, discharge ke rumah, balik rumah dan dijangkiti satu keluarga. Dan itulah yang kita nampak, satu kes saja dia boleh menjangkiti sampai 37 orang dan ini dah menyebabkan kematian. Jadi adalah penting untuk kita untuk memberi maklumat kepada kementerian ataupun kepada healthcare workers yang berdepan dengan pesakit tersebut. Now, when we look into the tablet group, the sample taken so far is 17,012 sample has been taken. And the positive so far that we have, 1,591, negative 10,912, pending 4,500. Nonetheless, we would like to take this opportunity to thank Majlis Shura, the tablet group that have given us the full cooperation in terms of to localize the members as well as advise the members to come forward for testing. We also would like to record appreciation to our counterpart, the police, to help us in the Ministry of Health to trace and track them down. And hopefully, by doing so, we can increase in terms of the detection for those who have attended the Majlis Perhimpunan in Sri Petaling. Nonetheless, we also realize that there are some of the public group that's out still in overseas. For example, in India, in Sulawesi, in Pakistan, so they are not back yet. So we hope that when they are back, we need collaboration with the police again and Jabatan Immigration Negara to make sure that they come forward for the testing. So this is important for us to encourage them to come for the testing so that they can avoid, infecting others. Sometimes they do not realize they are carrying the infection. Many of them do not realize that they have the infection. And so they go around and spread infection, not realizing that they have it in the first place. How many more of the public group are still in the
We are not sure, but we certainly we have evidence to show that some of them are attending some of OOC gathering. For example, in Sulawesi the other day, we have about more than 85 of them attended that meeting in Sulawesi, and we heard in India as well as in Pakistan. We do know that they spent about 40 days in overseas, for example, doing their activities. So we hope that those who are coming back after for 40 days and come forward to the Ministry of Health, and we do the needful for them. Tak, itu kluster 1,051, kes 1,051. So mungkin sampai besok, jadi IMR akan laksanakan verifikasi ujian-ujian. Walaupun ada kalanya mereka kata ujian tu bagus dan sebagainya, tetapi yang pasti kita akan jalankan verifikasi dulu sebelum kita gunakan di hospital-hospital di Kementerian Kesihatan. Jumlah kita akan lihat dulu kalau dia punya sensitivity dengan dia punya specificity dengan accuracy dia tinggi, baru kita akan laksanakan perolehan. Food, we have not heard of the virus spread by the food, right? So, but more importantly, if the one of the workers positive, then we have to screen and basically the close contact in the restaurant. Kita faham sebab ada 180 negara yang terlibat setakat ini. Kalau mereka pulang, jadi warga negara Malaysia. Kalau warga negara asing, kita boleh deny term entry. Tetapi warga negara Malaysia, kita kena terima. Tetapi apa yang pasti ialah kita kena kuarantinkan mereka untuk 14 hari. Pada permulaan, kita kuarantinkan mereka di rumah. Tapi sekarang ni kita akan kuarantinkan di pusat kuarantin kita ataupun di hotel yang telah dikenal pasti untuk tempoh 14 hari. So sanitation tunnel tu mungkin satu inovasi yang baik, tetapi seperti kita di Kementerian Kesihatan, kita berdasar pada fakta. That means we need evidence and fact. So we would suggest that when we provide services, mungkin kita kena lihat pada research penyelidikan, so that we have data to show whether it's effective or not, what kind of chemical being used, and etc. So this is something that a very good innovation, tetapi kena ada pendidikan bersama. Kita sekarang ni kalau kuarantin ada, kita dah kenal pasti tempat-tempat kuarantin kita. Jadi kalau kita lihat tempat kuarantin kita telah kita ada 1,140 stesen kuarantin yang telah diwatakan. Setakat ini kita ada 71 stesen kuarantin yang telah diwatakan, di mana kita telah tempatkan lebih 4,000 lebih mereka yang disyaki ataupun dalam pemerhatian kita lah, 4,000 lebih dalam di kuarantin center kita lah. Dan juga mungkin saya nak maklumkan tentang dalam enhanced MCO, iaitu di Kluang contohnya, jumlah penduduk di Kluang adalah 3,755 dan jumlah di Saring setakat ini ialah 1,634. Dan jumlah kes positif di Kluang semalam saya umumkan 135. Hari ini ada pertambahan 12 kes positif di kawasan itu, iaitu Bandar Baru Ibrahim Majid. Ada pertambahan 12 kes. Semalam diumumkan 100, hari ini ialah 112. Lain-lain lokaliti sama juga, 35 kes, iaitu Pecahan Ikut Mukim, Hulu Benut 124, Kluang 18, Macap 4, Nyong 1.
Untuk Ulu Klang, jumlah penduduk keseluruhan ada 1,797 dan jumlah disaring setakat ini ialah 1,685. Jadi jumlah kes positif Ulu Langat ialah 328 kes. Ada pertambahan 14 kes berbanding dengan diumumkan semalam ialah 314 kes. Di Sungai Lui ada 90 kes seperti semalam, dan bukan Sungai Lui ada pertambahan 14 kes iaitu 238 kes. Dan di Menara Plaza City One, jumlah disaring ialah 1,893 dan yang positif adalah 24 kes, pertambahan 5 kes. Semalam kita umumkan 19 kes. Hari ini ada pertambahan 5 kes lagi, 24 kes. Jadi kalau kita lihat hari ini kita ada 178 kes yang telah diumumkan. Jadi mungkin peningkatan kes tersebut adalah berkaitan dengan case active case detection. Hari ini kita ada 179 kes. Jadi active case detection mungkin ada pertambahan daripada tiga-tiga kawasan tersebut. Datuk, mengenai kenyataan IGP kata 40,000 individu tu yang kata rangkaian penularan COVID tu, KKM dapat saring dengan itu ke? Kita telah kenal pasti 40,000 bersama dengan PDRM. Yang kita lihat, kalau kita lihat jangkitan ataupun R infectivity, kalau kita ambil 2.5% contohnya, 2.5, kalau kita ada kumpulan tablik yang 14,500 kita kali lebih kurang. Jadi kita lihat jangkitan bukan hanya index case tetapi generasi pertama, generasi kedua dan ketiga dan sebagainya. Jadi bila kita ada data ataupun kita dapat kesan yang ahli keluarga contohnya index case tu berapa orang, sama ada mereka dijangkiti ke tidak, jadi kita ambil tindakan proaktif sebelum dia datang kat kita, kita cari mereka. Ini proaktif yang kita nak. Jadi mungkin 40,000 akan juga tambah, jadi mungkin dia akan orang kata rantaian tu lah, rangkaian tu yang akan bertambah ikut masa semasa. Pada permulaan dia, bila mereka kembali daripada luar negara, kita tempatkan mereka di rumah masing-masing, kuarantin untuk 14 hari. Memang ada yang didapati positif dan juga ada yang gejala lepas 2-3 hari kat rumah, ada demam, sesema, dan mereka melaksanakan test dan positif dan kita ambil daripada rumah masuk ke hospital kita untuk pemantauan dan juga rawatan. Yang setakat 3 April kita laksanakan tu, setakat ni saya dimaklumkan ada lebih kurang 1,500 yang balik kembali ke tanah air, dan juga kita dah buat saringan. Semalam kita ada total sekarang ni ialah dah meningkat, kalau campur hari ni ialah 4,488. Jadi peningkatan kes ni, dan ada lebih kurang 101 yang ada gejala dan kita asingkan untuk mereka jalankan ujian COVID-19, dan kalau positif kita akan masukkan mereka ke hospital. So with the kerjasama dengan polis, jadi kita tahu sekarang ni kita ambil tindakan yang proaktif. Jadi kita kenal pasti contohnya seorang case index, lepas tu ahli keluarga dia 3 orang, jadi kita cari ahli keluarga dia 3 orang. Lepas tu ahli keluarga dia berhubung dengan generasi kedua, kita pun cari generasi kedua dan pastikan mereka positif ke tidak. Jadi proaktif, daripada kita menjalankan semua mass screening, kita screening kat high risk group yang berkaitan dengan index case itu. Itulah cara kita trace and track tu. Last question. Jadi kita masih menjalankan saringan. Contohnya kalau kita lihat dalam laman Sawang saya telah upload satu saringan untuk Rohingya group, jadi di Pasar Selayang. Contohnya kita buka klinik dan kita menjalankan saringan kepada mereka, dan mereka yang
yang datang tampil ke depan untuk jalankan saringan. Jadi memang kita laksanakan sama ada warga negara ke ataupun bukan warga negara. Tetapi kita bekerjasama dengan NGO-NGO yang lain, contohnya UNHCR dan juga Mercy dan sebagainya untuk mereka yang bukan warga negara. Jadi saringan kita percuma, dan apa yang penting ialah untuk mengesan kalau mereka ada tak positif. Kalau positif, kita akan asingkan. Kalau negatif, kalau tak ada exposure, jadi tak apa. Kalau ada exposure, kita akan kuarantin untuk 14 hari. Ya, sekarang ni bila kita dah wawarkan mereka tampil ke depan menggunakan bantuan daripada NGO-NGO, jadi saya juga nak ambil kesempatan ini mengucapkan terima kasih kepada semua NGO yang terlibat, yang menggalakkan mereka tampil ke depan untuk melaksanakan ujian, dan kita harap kita dapat mengesan lebih ramai yang positif kat situ supaya dapat datang ke datang ke klinik kita untuk disaring, diuji dan diasingkan dan diberi rawatan yang diperlukan. Setakat saringan masih tetap dijalankan, jadi mungkin ada 2-3 kes yang positif, tetapi kita akan galakkan lebih ramai lagi di antara mereka untuk tampil ke depan untuk saringan. Setakat ini kita masih kumpulkan figure sebab klinik kita masih berjalan. Sebelum ni klinik ni dijalankan oleh UNHCR, tapi sekarang ni bekerjasama dengan PKD, contoh PKD Kepong dan sebagainya. Kita turun padang sekali dengan mereka dan untuk menjalankan saringan bersama. Okey, terima kasih.